Hai adik-adik Adik-adik khabar? -adik Ibu Rahman harapkan Adik-adik sihat wa Di samping menjalani PDPR setiap hari Baiklah Terima kasih kepada adik-adik Dan kepada semua penonton Yang sudi, singgah dan juga belajar bersama dengan Cikgu Adha Mudah-mudahan Apa yang dikongsikan oleh Cikgu Adha Mendapat manfaat bersama Dan kita semua dapat kefahaman Dalam matematik Lebih-lebih lagi Setiap video yang Cikgu Adha kongsikan Ada di dihibur dan mudah-mudahan dapat menceriakan adik-adik. Adik-adik nak tahu, pada hari ini kita akan sambung pembelajaran tentang tolak panjang. Bagaimana tolak panjang? Jom kita belajar sama-sama. Jom! Baiklah adik-adik, mari kita mulakan pengajaran kita bersama-sama. Pada hari ini, kita akan cuba melihat dan mempelajari tolak unit panjang. Standard kandungan yang akan kita pelajari bersama-sama pada hari ini ialah 5.1 panjang. Manakala, standard pembelajaran pula ialah 5.1. 5.1.4 menolak melibatkan hingga tiga ukuran panjang melibatkan perpuluhan dan pecahan tanpa dan dengan penukaran unit. Baiklah adik-adik, seperti biasa apabila dalam video pengajaran Cikgu Adaha, Cikgu Adaha akan selitkan didik hibur. Jom kita nyanyi sama-sama, kita nyanyi dulu. Belajar, belajar, belajar Tolak pelbagai cara Matematik dapat selesai Tahu bagaimana nak kira Dapatlah ilmu untuk mengira Paling best sekali Dapat tips dan petua juga Semoga ada adik terhibur Baiklah adik-adik. Jom kita ulang kaji terlebih dahulu. Ha. Kita kenali tangga perkaitan unit panjang. Kilometer, kita turun ke unit meter, sentimeter dan milimeter. Ini adalah formula dan tips yang akan membantu adik-adik. Jika kita lihat adik-adik, tangga ini menurun daripada 1000, 100 dan 10. Semuanya ada perkaitan. Apabila turun, contohnya daripada unit kilometer kita nak jadikan ataupun jawapan nak dalam unit meter, maka dia turun. Bila turun, darab. Operasi darab. Sekiranya Operasi yang terlibat adalah naik. Contoh, soalan diberikan dalam unit milimeter, jawapan menghendaki dalam unit sentimeter. Maka, kita perlu bahagi kerana penukaran unit itu melibatkan naik. Seterusnya ada adik, mari kita lihat contoh yang lain pula. Hubungan antara unit panjang. Kilometer, nak tukar kepada meter, nak tukar kepada sentimeter dan nak tukar pula kepada milimeter. Kilometer tukar kepada meter, bergerak ke kanan, kita perlu darab dengan seribu. Meter kepada sentimeter, bergerak ke kanan juga, kita perlu darab dengan seratus. Sentimeter tukar kepada milimeter, gerak ke kanan juga, kita perlu darab dengan sepuluh. Maksudnya, apabila berlaku penukaran unit, gerak ke kanan, kita perlu darab. Ingat, kanan, darab. Ada huruf A, huruf A. Seterusnya, apabila menyebabkan penukaran unit milimeter kepada sentimeter, kita gerak anak panah ke kiri. Kita bahagi dengan 10. Gerak sentimeter kepada meter, kita bahagi dengan 100 kerana kita gerak ke kiri. Unit diberikan dalam unit meter dan jawapan dikenakan dalam kilometer, kita gerak ke kiri, maka kita perlu bahagi dengan 1000. Juga dah mengharapkan, adik-adik dapat ingat hubungan antara unit panjang ini. Adik-adik boleh salin dan juga boleh print dan tampal, hafal supaya membantu adik-adik. Ingat, gerak ke kanan ada dua huruf A, maka ia adalah operasi darab. Gerak ke kiri ada huruf I, kiri adalah operasi bahagi. Seterusnya adik-adik, mari kita lihat formula ini. Naik, operasi bahagi. Turun, operasi darab. Kita harapkan adik-adik dapat ingat hubungan unit panjang menggunakan tangga ini. Sebagai contohnya, 1 km bersamaan dengan berapa meter? Ya, 1 km bersamaan dengan 1000 meter. Diberikan dalam kilometer, dikendaki dalam meter, maka perlu turun. Bila turun, kita perlu darab. Darab dengan 1000. Seterusnya, diberikan dalam unit meter, dikendaki dalam unit sentimeter. Maka, kita perlu darab juga kerana dia turun. Meter nak jadi sentimeter, maka hubungannya adalah seratus. Jadi, kita perlu darab dengan 100. Seterusnya, adik-adik. Mari kita lihat soalan ataupun dikendaki dalam unit milimeter. Diberikan dalam unit sentimeter. Sentimeter nak jadi milimeter, maka turun juga. Sebelum turun, kita perlu darab. Perkaitannya adalah darab dengan sepuluh. So, bila darat dengan 10, 4 cm nak jadi milimeter, darat dengan 10 mm bersamaan dengan 40 mm. Mari kita lihat pula contoh yang diberikan seterusnya. Sebagai ulang kaji, adik 400 cm, jawapan dia kena ke dalam unit meter. Kita lihat, cm ini nak jawapan dalam unit meter. Maka kita perlu, kita perlu naik. Daripada sentimeter ke meter kita perlu naik. Bila naik, dia adalah operasi bahagi. So, kita boleh bahagikan dalam bentuk ayat matematik ataupun kita boleh bahagikan dalam bentuk pecahan. 400 bahagi dengan 100, jawapannya adalah 4 meter. Kerana perkaitan sentimeter dengan meter adalah 100. Seterusnya, diberikan 5,000 meter. Meter nak jadi kilometer. Daripada meter nak pergi kepada kilometer. Sebab jawapan dikenakir dalam unit kilometer. Jadi, dia naik meter kepada kilometer, dia naik perkaitannya adalah seribu. Maka, lima ribu perlu bahagi dengan seribu. Sebab naik, naik adalah operasi bahagi. So, lima ribu bahagi seribu, jawapannya adalah lima kilometer. Mudah bukan? Seterusnya, adik-adik. Mari kita lihat contoh 1A dalam buku teks Matematik Tahun 5, muka surat 183. Berapakah beza tinggi antara robot R dengan robot S? Beza, robot R dengan robot S. Dan kita highlightkan robot R dan robot S. Yang mana lebih tinggi adik-adik? Ya, robot R. Jadi bila robot R lebih tinggi, maka robot R lebih tinggi nilainya, lebih besar nilainya. R perlu ditolak dengan S kerana beza jadi ayat matematiknya adalah 62.7 cm tolak 54.9 cm. Jawapan menghendaki dalam unit cm juga. Jadi kita tak, kita tak perlu, adik-adik tak perlu untuk tukar unit. Baiklah adik-adik, seterusnya. Contoh lain dalam bentuk T. Jika dalam buku teks telah diberikan dalam bentuk lazim. Pada hari ini, Cikgu Adha nak kongsikan dengan adik dalam bentuk T. Untuk membantu adik-adik Khususnya apabila soalan ataupun uh, jawapan yang ada diperlukan uh, tulis dalam bentuk perpuluhan. 62.7 cm tolak 54.9 cm, jawapan menghendaki dalam unit cm. Kita buat palang ataupun bentuk T, kita masukkan cm dan kita masukkan nilai. 62.7 tolak 54.9 7 tolak 9 tak boleh. So, kita kena kumpul semula daripada rumah sa. Ambil daripada 2, tinggal 1. Perpuluhan 7 menjadi perpuluhan 17. Kemudian, kita ambil daripada rumah 10. Daripada 6, ambil 1, tinggal 5. Kemudian, barulah kita boleh tolak. 17 tolak 9, berapa adik-adik? Ya, yeah. 17 tolak 9 adalah 8. Kemudian, satu nak tolak empat tak boleh. Kita kena pun semula daripada rumah puluh tadi menjadi lima. Jadi sebelas. Sebelas tolak tujuh. Sebelas tolak empat adalah tujuh. Lima tolak lima adalah sifar. So jawapannya adalah tujuh perpuluhan lapan sentimeter. Adik-adik boleh buat dalam bentuk T. Tujuh perpuluhan lapan sentimeter. Inilah jawapannya. Tidak perlu menukar unit kerana unit yang sama terlibat. Sentimeter tolak sentimeter. Beza tinggi antara robot R dengan robot X ialah tujuh perpuluhan lapan sentimeter. Adik boleh faham? Juga dah marahkan adik-adik boleh faham. Seterusnya, adik-adik, mari kita lihat contoh 1B dalam buku teks, buku surat 183. Hitung tinggi dalam milimeter robot T. Mari kita lihat robot T. Tinggi. Ya, tinggi robot T 3.5 cm lebih rendah daripada robot S. Jadi, cuba kita bandingkan dengan robot S kerana dia lebih rendah. Ayat matematik yang terlibat adalah 5.4.9 cm tolak 3.5 cm sama dengan berapa milimeter. Ha, jawapan menghendaki adik-adik mencari dalam unit milimeter. Baiklah adik-adik, dalam buku teks telah diberikan contoh supaya adik ikuti satu persatu. Tetapi adik-adik perlu ingat dan perlu faham. Langkah pertama adalah soalan dalam unit sentimeter. Sedangkan jawapan memerlukan adik-adik jawab dalam milimeter, mm. Begitu juga 3 per 5 cm. Memerlukan adik-adik jawab dalam unit milimeter. Jadi, apabila cm nak tukar kepada milimeter, dia adalah turun. So, bila turun, dia perlu darab. Darab dengan berapa? 1 cm bersamaan dengan 10 mm. So, darab dengan 10. Sebab itulah adik-adik lihat di sini, dia darab dengan 10 Ah sini darat 10, sini pun dia darat dengan 10. Sebab perkaitan bila turun unit perlu darab. Turun darab. 1 cm bersamaan dengan 10 mm. Ada kena ingat tu, kena hafal tu. Baiklah Adik. -adik. Seterusnya, mari kita lihat contoh 2 dalam buku teks muka surat 183. Soalan yang kedua. Dua perpuluhan sifar tujuh meter, tolak enam belas sentimeter, tolak empat per lima meter. Jawapan mendaki dalam unit meter. Ayat matematik kita highlightkan supaya adik-adik faham. Enam belas sentimeter, sentimeter, jawapan nak menghendaki adik-adik jawab dalam unit meter. So, bila adik-adik tengok uh, tangga hubungan perkaitan uh, unit panjang tadi, uh, meter... Uh, yang ni sentimeter sentimeter nak tukar kepada meter maka dia adalah naik ha sentimeter nak jadi meter dia naik so bila dia naik dia perlu bah, bahagi bahagi dengan berapa bahagi dengan 100 sebab 1 meter bersamaan dengan 100 sentimeter ha nampak perkaitan kait adik-adik diberikan dalam unit sentimeter jawapan nak dalam unit meter ha jadi sentimeter nak jadi meter kena naik naik adalah operasi bagi seterusnya Ha, nampak tak? Bahagi dengan 100. Seterusnya, tukar ukuran dalam perpuluhan meter. Terlebih dahulu. Kemudian tolak. Jadi, yang 4 per 5 adik-adik bahagi seperti biasa. Ha, 4 bahagi 5. Jadi, 4 bahagi 5 adik-adik akan dapat sifar perpuluhan 8 meter. Ini jawapan dia. Ha, nampak tak? So, jawapan ni telah pun ditukar kepada unit meter. Jadi, senanglah. Ada daripada sentimeter dah jadi mi, meter. Dan dah, dah jadi dalam bentuk perpuluhan. Sebab soalan yang ni dalam bentuk perpuluhan. Kita samakan. Lebih mudah ya. Perpuluhan, kita guna perpuluhan juga. Dan kita tolak dalam bentuk lazim. Dua perpuluhan sifar tujuh meter. Tolak sifar perpuluhan satu enam meter yang kita dapat kat sini tadi. Yang kita dah tukar. Operasi bahagi seratus. Dan kita tolakkan satu persatu. Akan dapat satu perpuluhan sembilan satu meter. Kita tolak pula dengan sifar perpuluhan lapan sifar meter. Yang ni. Ha, yang kita dapat tadi 4 bahagi 5. So, jawapannya adalah 1.11 meter. Boleh tak adik? Mudah kan? Yang paling penting di sini adalah bagaimana adik dia nak tukar unit. Ha, daripada sentimeter bertukar menjadi meter. Daripada pecahan nak tukar kepada perpuluhan. Kenapa kita jawab perpuluhan? Sebab perpuluhan lebih mudah daripada pecahan. Kerana dia hanya ada titik perpuluhan sahaja. Ha, kalau pecahan, kita perlu faham konsep pecahan tu. Bagaimana kan? Jadi jawapannya adalah 2.7 meter tolak 16 cm tolak 4.5 meter menghasilkan 1.11 meter. Adik-adik boleh lihat, boleh study balik, boleh ulang tonton tengok kat mana penukaran itu berlaku. Seterusnya adik-adik. Contoh ketiga dalam buku teks muka surat 184. Soalannya, berapakah lebihnya panjang jambatan Pulau Pinang daripada jambatan angkat Terengganu? Jambatan Pulau Pinang panjangnya 13.5 km, Jambatan Angkat Terengganu panjangnya ialah 638 meter. Baiklah adik-adik, berlainan unit di sini. Jambatan Pulau Pinang digunakan unit kilometer. Manakala Jambatan Terengganu, Jambatan Angkat Terengganu digunakan unit meter. Ha, jadi, salah satu kena tukar unit supaya senang. Baiklah, kita buat dulu ayat matematik. 13.5 km tolak 638 meter jawapan nak dalam kilometer sebagai contohnya. Jadi kita perlu tukar yang mana Adik? Ah ha, sebab yang ni dah kilometer tak perlu tukar dah sama. Jadi kita perlu tukar meter kepada kilometer. Meter unit yang lebih kecil nak naik kepada kilometer. Ah ha, kilometer lebih besar. Naik. So, bila naik kita perlu bah, bahagi. Ah ha, nampak tak formula ni? Adik, adik kena hafal dan kalau boleh tulis sentiasa ingat. Ah ha, sentiasa ingat meter nak jadi kilometer dia adalah naik. Jadi bila dia naik kita perlu bah, bahagi. Ah ha, kenapa tak dia naik perlu bahagi? Nampak tak bahagi? bahagi dengan seribu. Sebab satu kilometer bersamaan dengan seribu meter. Itu perkaitan dia. Ini perkaitan dia. Ah, Ini perkaitan dia. Jadi, naik perlu bahagi. 638 kita perlu bahagi dengan seribu menghasilkan sifar perpuluhan 638 kilometer. Mudah bukan? Sebab uh, jambatan Pulau Pindang dah dalam unit kilometer. Jambatan angkat terengganu kita dah tukar 638 meter kepada unit kilometer, menghasilkan sifar perpuluhan 638 kilometer. Mari kita lihat jawapannya. Kita buat dalam bentuk T. Cikgu Yadahan suka buat dalam bentuk T apabila soalan uh, ataupun jawapan yang kita nak jawab tadi dalam bentuk perpuluhan. Sebab dia lebih mudah dan lebih membantu. Ha. Kalau jawab bentuk Azim pun tak salah sebenarnya. Tapi bentuk T lebih membina dan lebih senang, lebih ter, uh, apa, terpandu. Bentuk T. Kita masukkan unit kilometer dan meter. Unit lebih kecil berada di sebelah kanan. Unit kilometer lebih besar berada di sebelah kiri. Dan kita masukkan 13.5 sifar-sifar. Tolak sifar 6.38 kilometer. Itu jambatan angkat tengganu yang kita telah tukar daripada unit meter kepada unit kilometer. So, kita tolak. Sifar 8 tak boleh. Kita kena kumpul semula. Daripada sebelah, tak dapat juga. Ambil daripada 5, tinggal 4. Pergi sebelah jadi 10. Tak boleh tolak lagi kita kena ambil satu, jadi sembilan, di situ sepuluh. Barulah kita boleh tolak. Kemudian, kita selesaikan tiga. Uh, yang empat nak talanan tak boleh. Kita ambil satu daripada tiga, daripada rumah sah, tinggal dua. Empat tadi akan jadi empat belas. Ha, barulah kita boleh tolak. Eh? Sepuluh tolak lapan. Ha, sepuluh tolak lapan, Dua. 9 tolak dengan 3, 6. 14 tolak 6, 8. 2 tolak sifar 2 dan 1 tidak ada tolak di sini. Maka 1 jawapannya adalah 12.862 km. Kenapa kilometer adik-adik? Sebab unit yang lebih besar adalah di sini. Bukannya meter. Dalam soalan tadi, dia tidak menghendaki adik-adik memberi jawapan sama ada dalam unit kilometer atau meter. Dan adik-adik boleh bagi kedua-dua unit. Tak ada masalah. Jawapan pertama adalah 12.862 km. Panjang Jambatan Pulau Pinang lebih 12.862 km daripada Jambatan Angkat Terengganu. Baik kita lihat sebagai perbandingan jawapan dalam unit meter pula. Sama juga dalam bentuk T, kilometer dan meter. Adik-adik masukkan saja. Kalau tadi di sini adalah 13.5 sifar sifar sifar. Adik-adik masukkan sekarang di sini adalah 13,500. Buangkan titik sahaja. Ah, ha, buangkan titik perpuluhan. Tolak 638 sebab dalam unit meter. So, kita akan dapat jawapan yang sama. Ingat perkaitan 1 kilometer, 1000 meter. Jadi, menghasilkan 12,862 meter. Mudah saja. Buangkan titik. Apabila kilometer kepada meter, kita hanya buangkan titik perpuluhan sahaja. Jadi, jawapannya adalah 12,862 meter. Kedua-dua jawapan diterima kerana soalan aa, tidak aa, menyatakan dalam unit apa yang dikendaki. Sama ada kilometer ataupun meter. Tetapi paling mudah adalah apabila diberi soalan dalam bentuk kilometer dalam ayat uh, matematik, maka kita buatlah dalam bentuk uh, kilometer juga. Baiklah adik-adik, seterusnya. Contoh yang keempat dalam buku teks muka surat 184. Soalannya, 90 7 per 8 kilometer tolak Kilometer tolak 1180 meter. Jawapan menghendaki adik-adik jawab dalam unit meter. Ah, ha, apa tak ada adik, adik di sini? Ini kilometer kita kena tukar lah. Ha, ini pun kilometer kita kena tukar supaya jadi meter. Yang ini dah meter dah. Ha, so kita kekalkan. Jadi, yang langkah pertama adalah 97 per 8 kilometer kita perlu tukar. Ah, ha, sebenarnya adik-adik 97 per 8 kilometer adalah gabungan antara 90 km dan 7/8 km. Gabungan nombor bercampur, nombor bulat dan pecahan. Jadi kita asingkan nombor bulat dan pecahan. Kita harus ingat 1 km bersamaan dengan 1000 m. Jadi kalau 90 km kita darab dengan 1000. Kenapa? Kerana kilometer nak jadi meter dia turun. Ha unit tu turun. Bila dia turun dia perlu darab. Turun ada huruf r. Ha so kita perlu darab. Darab dengan berapa? 1000 kerana 1 km bersamaan dengan 1000 m. Kemudian, kita ambil pula 7 per 8, kita darab dengan 1000 juga. Ha, sebab dia turun. So, kita kena darab. Darab dengan berapa? 1000. Sebab 1 kilometer bersamaan dengan 1000 meter. Ya, pandai dah adik, adik. Seterusnya, kita lihat ya kenapa kita perlu tukar. Sebab tadi soalan dalam bentuk kilometer, dia nak jadi meter. Dia turun. Sebelum so, turun, dia perlu darab dengan 1000. Perkaitannya adalah 1 kilometer bersamaan dengan 1000 meter. Kemudian, kita tukar pula 34.3 kilometer. Kita lihat di sini. 34.3 km, 34.3 kita darab saja dengan 1000. Kemudian kita gerakkan titik perpuluhan. Berapa kali kita gerak? 3 kali adik-adik. Ha, kenapa 3 kali? Sebab ada 3 sifar. Jadi kita gerakkan apa tak lah titik ni? Perpuluhan 3. Jadi kita gerakkan 1, 2, 3. So kita masukkan di sini akan jadi 3 lah. So titik sebenarnya berada di sini. Jadi jawapannya adalah 34,300. Kemudian dah dapat di sini, kita tolak. Ha, kita tolak. Yang pertama kita dapat 90,875 uh, meter. Kita dah tukarkan. Uh, di sini kita tolak. Kita tolak dulu dengan 34.3 km. Kita dapat 34,300. Yang ni. Uh, kita tolak di sini dulu. Akan dapat 5 tolak sifar 5. 7 tolak sifar 7. 8 tolak 3, 5. 10 tolak 4, 6. 8 tolak 3, juga 5. Akan menghasilkan 56,575 meter. Kita gerak ke uh, sebelah. Kita masuk balik dan kita tolak yang nilai telah diberikan tadi yang kita tak, tak perlu tukar sebab dah uh, kekal dalam unit meter iaitu 1180. Kita tolak. 5 tolak sifar boleh jawapannya jadi 5. 7 tolak 8 tak boleh. Kita kena kumpul semula daripada rumah ratus menjadi 17. Ambil 1 daripada 5 jadi 4. Sini 17. 17 tolak 8, 9. 4 tolak 1, 3. 6 tolak 1, 5. Dan 5 di sini kekal dengan 5. Jawapannya adalah 55,395 meter. Ha, di sini yang paling penting ada dia nak kena tukar. Yang pertama nak kena tukar daripada pecahan menjadi nombor bulat. Nak tukar daripada perpuluhan menjadi juga nombor bulat dan dalam unit yang sama. Jika ada adik, adik masih sama-sama ataupun kurang faham, boleh ulang tonton berkali-kali supaya lebih faham. Juga ada harapkan ini membantu adik-adik. Nampak tak adik-adik? Ha, kita perlu tukar kilometer kepada meter. Kita perlu darab dengan seribu kerana ha, unit tersebut daripada kilometer menjadi meter dia turun. Bila turun, dia adalah dah darab. Ha, kena ingat formula tu. Baik. Baiklah adik-adik. Seterusnya. Jom kita jawab soalan cuba ini Dalam buku teks telah diberikan soalan ini Mudah-mudahan soalan cuba ini Akan memperkukuhkan lagi Pemahaman adik-adik Tentang apa yang cikgu dah ajar Dan kongsi bersama adik-adik Cikgu dah mengharapkan Ianya membantu adik-adik Adik-adik boleh ulang berkali-kali Sehingga faham Dan mudah-mudahan Ianya dapat menyeronokkan adik-adik Dan sedikit sebanyak boleh faham bagaimana nak tukar unit daripada kilometer kepada meter, daripada sentimeter kepada meter, daripada meter kepada sentimeter dan menukarkan pecahan kepada perpuluhan dan sebagainya. Latihan ini adalah latihan dalam buku teks muka surat 184. Selamat mencuba. Cikgu dah mohon mendoakan adik-adik berjaya semuanya. Baiklah adik. Ah ha, terima kasih kerana adik, adik sudi mendengar dan juga menonton uh, video pengajaran cikgu Dahar. Dan juga menyokong channel Cikgu Adha, Muzir Adha M.YC, Pengajaran Matematik yang menurutkan. Semoga kita berjumpa lagi pada episod yang akan datang. InsyaAllah Cikgu Adha akan uh, mengeluarkan ataupun berkongsi pula video berkaitan dengan darab uh, unit panjang. Salam sayang. Selamat mencuba. Bye-bye. Assalamualaikum.